Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini kita nak sambung chapter 7. So, minta semua ready dengan nota chapter 7. Kita cubalah. Kalau sempat kita habiskan, kalau tak sempat saya akan buat next video lah. Okay, so kita ada chapter 7 dekat depan ni. So, kita cuba selesaikan lah. Kita cuba habiskan chapter 7 ni. Sebab dia akan masuk UPS. Dia akan masuk juga group assignment. Okay. So, tengok kat sini. So, permutation combination. Basically, kita dah pernah jumpa dekat sekolah. Permutation combination. Okay. So, kita mulakan. Kita tengok kat sini. Permutation combination. Dia cakap. Kalau ada. First event take M ways. Lepas tu, the second event. N ways, the total of number of ways adalah M multiply by N. So, kita akan tahulah berapa jumlah dia. So, the technique dia panggil adalah teknik multiplication principle. This principle can be extend to cover more than two successive events. So, kalau ada beberapa event, so dia boleh darab lah. Darab. So, darabkan semua sekali. Kita tahulah tu adalah multiplication punya principle. Okay. So, kita tak nak buang masa. Kita terus pergi example 1. Dia tengok eh. In a computer games known as a maze of tunnel. So, dia cakap two tunnels leading from point A to B. Three tunnels leading from B to C. Four tunnels leading from C to D. So, calculate the number of routes a rat can take a move. Okay. So, kita tengok eh. Saya buat dalam bentuk gambaran lah eh. So, kita ada A kat sini. Kita ada B. Kita ada C. Kita ada D. So, bergantung kepada gambar awak lah nak buat macam mana. Tapi, A ke B ada dua jalan. B ke C ada tiga jalan. Sini kita ada empat jalan. So, tu dua, tiga, empat. Okay. So, dia cakap from A to C via point B. So, A, kita ada dua jalan, tiga jalan, empat jalan. So, nak A ke C melalui B adalah dua darab tiga sama dengan enam ways. Boleh? Yang B pula, dua darab tiga darab empat. So, dua darab tiga darab empat, jawapan dia adalah 24 ways. Boleh? So, tu method dia lah. So, kita darabkan dengan event yang pertama dengan event yang kedua. So, kalau kita tengok kat sini, secara manualnya kita boleh cari je. Tengok eh. Untuk yang pertama, jalan yang pertama, satu. Lepas tu, jalan yang kedua, dua. Jalan yang ketiga, tiga. Dan seterusnya lah. Sini satu. Lepas tu, lalu sekali lagi, satu. Lalu sekali lagi, satu. So, kat sini kita pun dah nampak lah. Kita akan dapat 6 melalui cara manual. Tapi kalau andai kata dia dah jadi lagi banyak jalannya, so jenuhlah kita nak mengira kan. Okay, so elakkan pengiraan yang sepatutnya boleh dikira dengan lagi mudah. So kita buat guna yang lagi mudah lah. Okay, kita teruskan dengan permutation of object. Okay, a permutation is an arrangement of a group of object in a particular order. So cikgu highlight arrangement kat sini. So, permutation is arrangement. The order of object is taken into consideration. So, for example, there are three pictures, A, B, C, to be hung in a line along the wall. In how many ways can they be arranged? So, ni secara manual eh, kita buat. Kita boleh susun dia dalam bentuk A, B, C, A, C, B. Lepas tu kita boleh susun dia sebagai BCA ataupun BAC, CAB ataupun CBA. Kalau ikutkan total kita ni kat sini ada 6. Boleh? Ada 6 cara lah. Tapi kalau ikutkan cara susunan tempat pertama kita boleh isi ABC. Boleh? So ada 3 cara lah. Ataupun dah guna kat sini satu cara, dah boleh pilih
ABC, andai katalah kita pilih A kat sini, so kita ada B dengan C lagi option kita untuk letak kat sini. So ada dua cara dan seterusnya dia akan jadi satu cara lah. So ikut multiplication punya principle, 3 darab 2 darab 1, jawapannya adalah 6. Sama dengan ni eh. Yang ni kita buat manual, yang kita buat seterusnya ni melalui multiplication punya principle. Ni cara susun lah permutation of an object. Okay, kita teruskan dengan example 2. The shop stock t-shirt in 3 sizes. So kita ada small, medium, large. Lepas tu dia indicate sebagai SML. Lepas tu kita ada 4 colour. So black, red, yellow and green. Lepas tu dia ditulis dalam BRYG eh. So make a list of all different labels and find the number of different labels. So kita check lah eh. So cikgu buat kat sini, kita ada SM, sorry, cikgu start dengan size S, S, SB, lepas tu SR, SY, SG, label yang kita available eh, M, MB, MR, MY, M, sorry, lepas tu kita ada MG, L pula, LB, LR, LY, LG. So kalau ikutkan kiraan kita ni ada 12 semua sekali. Boleh? So ada 12 labels yang available lah. Okay. So kalau ikut multiplication punya principle pula, senang je. Kita ada 3 size, kita ada 4 colour. So jawapan dia 12 juga. So sama. Boleh? Okay. So sedikit mengenai apa? Mengenai cara untuk kira event lah. Guna multiplication punya principle in order to start permutation. Okay, ni pun dah start menyusun dah. Ni pun kita susun. Kita tengok pula yang kita dah biasa jumpa dekat sekolah menengah dulu. Okay, ni permutation of an object. Maksudnya menyusun beberapa objek lah. So macam mana kita nak tengok dia? The number of permutation of an object, n different object, taken all, ambil semua at all time without repetition. Yeah. Kita susun apa objek, ambil semua sekali, susun semua sekali without repetition. Dia punya formula adalah NPN ataupun N factorial ataupun N darab N minus 1, macam kat atas tu lah, N minus 2 darab dot dot dot, kemudian last sekali adalah 1. Ni factorial lah. So yang ni ada note sikit, nanti awak baca sendiri. So yang kita akan pakai bentuk ni sahaja. Boleh? Okay, so seterusnya kita tengok example 3. Soalan dia minta how many ways, how many different code word can be formed from all the letters of word logarithm. Okay, so kita tengok eh. So logarithm kita ada 9. Semua sekali ni kalau awak kira kita ada 9. So nak susun semua sekali senang je, 9 factorial. Awak tekanlah calculator eh. Jawapan dia 362. 362 880. Okay, so kita teruskan. Kalau kes seterusnya kita ada example 4. How many ways can 5 people be seated on 5 chair arranged in a line? No condition imposed. So ada 5 chair, boleh terus buat 5 factorial. Ataupun nak cerita dalam bentuk ada 5 chair, mula-mula boleh letak 5 orang. So orang dah ada kat sini, tinggal 4 lagi. Lepas tu dah ada 2 orang pakai, tinggal 3. Dah ada 3 orang pakai, tinggal 2 dan 1. So this one is apa ni, multiplication punya principle. So jawapan kita adalah 120. B pula kita tengok eh, masih lagi pakai konsep yang sama. Ada 5 tempat. Dia cakap first chair reserved for one particular person. Sini mesti ada seorang duduk. Boleh? Ada seorang je duduk. So yang lain tinggal lagi 4, 3, 2, 1 cara susunannya. So sini adalah 24 ataupun kita kira-kira dia adalah 4 factorial. Boleh? Okay, ni example 4. Kita teruskan dengan example 5. How many different 4 digits number can be formed from the digit 5, 6, 7, 8. Boleh? So memang dah ada 4 digit pun. So kita nak nyusunkan semua sekali.
So 1, 2, 3, 4. So ada 4. Bolehlah letak mana-mana nombor. 4 cara. Lepas tu dah pilih 1, ada 3 lagi. 2, 1. So jawapan kita 4 factorial ataupun 24. B pula, dia cakap nombor 1 ni mesti 7. Tempat pertama ni mesti 7. So ada satu cara je sebab 7 ada 1 je. So tinggal 3 lagi, 2, 1. So kita akan dapat 3 factorial ataupun 6 jawapan dia. Okay, kita teruskan. Permutation of R object. So yang tadi, kita permutate untuk kes ada 5 objek. Arrange 5. So kita akan pakai 5P5 atau 5 factorial atau 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1. Okey. So untuk kes seterusnya kita hanya nak ambil R object from n different object. Maksudnya nak susun beberapa objek daripada semua sekali. Okay, so kita tengok apa formula dia. The permutation of n different object, n different item taken out at a time adalah NPR. So NPR ni boleh tekan kalkulator awak, ada dekat X punya ni, ataupun pangkah punya, darab. Multiply. Kat kalkulator awak tu, dekat darab ni ditulis kat atas NPR. Awak boleh tekan shift kat situ lah. Boleh pakai NPR. Okay, so ni formula dia, n factorial over n minus r factorial. So, kita akan pakai yang ni lah nanti. So, there are two type of permutation of n object taken r at a time with restriction or repetition not allowed. Kita akan npr. Kalau no restriction or repetition is allowed, kita akan pakai n to the power of r. Nanti kita akan jumpa example ni. Okay, so kita tengok kes yang pertama dulu. Tengok kes yang pertama dulu, kita tengok permutation with restriction, example 7. Boleh? So kita ada H, A, S, M, R. So kalau ikutkan N kita sini ada 5 lah. Boleh? So dia cakap all the 5 letter are taken. So dia nak minta kita nyusun. So kita tengok. Untuk kes yang pertama, 5-5 nak disusun. 5P5 ataupun 5 factorial sama juga dengan kita ada 120. Okey. Lepas tu yang kedua, dia cakap 4 letters are taken. Dia ada 5 tapi nak susun 4 je. 5P4. Jawapan kita 120 juga. Ataupun kita ada 1, 2, 3, 4 je. Tapi 5 mula-mula boleh letak. Lepas tu 4, lepas tu 3, lepas tu 2. Jawapan dia 120 juga. Untuk C, dia ambil 2 je. So 5P2. Ataupun kita boleh buat 2 space. Yang pertama boleh letak 5 nombor. Lepas tu 4 nombor. Sini kita dapat 20. Okey. Boleh follow ke? Boleh kan? Sebab ni dah pernah jumpa. So kita tengok lagi example 7. So dia cakap suppose you have 4 different flags. 4 different flags. How many different signal could you make using 2 flags? So yang pertama ada 4 flags, nak susun 2 daripadanya. So kita ada 4P2. So 4P2 jawapan dia kat sini adalah 12. So boleh buat 4 darab 3 sama dengan 12. Yang B pula dia cakap 2 or 3 flags. So kita ada 4P2 plus 4P3. Kenapa plus? Sebab ada perkataan or kat sini. So kita ada kat sini 12, dah kira tadi 4P3 dapat 24. So jawapan kita adalah 36 untuk kes ni lah. Okay, so ni nombor 7. Okay, so kita pergi susah sikit. Kita pergi example 8. Pergi example 8, 4 sisters. So cikgu buat 4 sisters and 2 brothers are arranged in a line for several photographs to be taken. So 4 sisters, 2 brothers. So dia cakap the how many different arrangement are possible, there is no restriction. So ikutlah nak letak mana pun, kakak ke abang ke, ikut sukalah susunan dia. So cara dia adalah ada 6 orang kita nak susun dekat 6 tempat, dia akan jadi 6
Factorial ataupun jawapan dia 720. Yang kedua, two brothers must be separated. So must be separated ni ada dua cara lah. Satu, kita pakai separated is equal to all minus together. Tu yang pertama eh. So all kita dah tahu 720. Kita nak cari separated, kita cari together dulu. So together, two brothers tu together. Cara dia kita letakkan dalam satu tempat. Ada brothers kat dalam ni. Satu, dua, tiga, empat. Boleh? Yang belakang ni mewakili sister. Yang belakang ni mewakili sister. Sisters. Yang depan ni mewakili brothers. Okay. So, kita tengok eh. Brothers ni boleh gerak pergi sini. Boleh duduk sini. Boleh duduk sini. Boleh duduk sini. So, maksudnya dia akan berpusing sama-sama dengan sisters tu lah. So, cara dia 5 factorial. Boleh? Tapi brothers ni sendiri boleh pusing sama-sama dia. So, 2 factorial. So, jawapan kita kat sini adalah 240. Boleh? So, balik kepada kiraan kita. Separated adalah together. So, separated. Separated adalah all minus together. So, together kita dah dapat all adalah 720. Tolak 240. Kita akan dapat separated 480. Boleh? Itu cara pertama. Ataupun cara kedua, kita boleh pakai method of celah-celah dia panggil. So, brothers tu boleh duduk sini, duduk sini, duduk sini, duduk sini, duduk sini. So, dia duduk antara sisters ni lah. So, kalau ni duduk sini dengan sini, so dia confirm separated. Kalau ni duduk dengan belakang, confirm lah lagi separated. So, ni adalah cara dia lah. Tapi macam mana nak kira? So, sisters ni ada 4. So, kita buat 4 factorial. Oleh sebab kita ada 5 space untuk brothers, tapi nak susun dekat 2 tempat je, kita pakai 5P2. Dan jawapan dia akan dapat tepat-tepat 480. Ada satu cara lagi tapi menyusun lah. Dia susun. So, cikgu ambil 2 method ni lah supaya senang. Tak payah nak kira lebih-lebih. Okay, so harap faham eh untuk page 5 ni. Kita teruskan lagi untuk page 6, example 9. So dia cakap find the number of arrangement of 4 digits taken from this set 1 2 3 4 1 2 3 4. So assuming no repetition, how many ways can this number be arranged so that the begin with 1. So A yang pertama, so kita ada 1, 2, 3, 4 tapak. So yang pertama ni mesti start dengan 1. So tak ada satu cara lain, jadi 1 je. Satu cara je. Lepas tu ada 3 nombor lagi. So 3, 2, 1. Ataupun 3 factorial jawapan dia. So sama juga dengan 6. Lepas tu dia cakap not begin with number 1. So B boleh buat sebagai all minus begin with 1. So dapatlah not begin with 1. Okay, so macam mana cara dia? All dia adalah 4 factorial minus 3 factorial. So kita kena dapat jawapan. 4 factorial adalah 24 tolakkan dengan 6. Jawapan kita 18. Okay. So, kita teruskan lagi. Example 10. Boleh? Example 10 dia cakap 4 digits number are to be formed from the digit 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau ikutkan N kita kat sini ada 7. Boleh? Without repetition. So, ada 7 nombor. Soalan dia 4 digits number. So, 4 tapak je. So, how many numbers can be formed if the number is less than 5,000? So, less than 5,000, kita ada 1, 2, 3, 4 tapak. Boleh? Nombor yang sesuai letak kat depan ni adalah 1, 2, 3, 4 sahaja. Kenapa tak letak kosong? Kalau letak kosong, dia jadi ratus eh. Tengok eh, kalau start kosong, 1, 2, 3. Kan dah jadi ratus kan? 1, 2, 3. So, kosong takkan layak duduk kat depan ni lah. So, kenapa tak boleh 5? 5 kalau letak, nilai paling kecil adalah 5 kosong something.
So dia tak boleh letak 5 lah. So 4. Okay. So kita ada 4 kat sini. Boleh? Kita ada 4 cara kat situ. Lepas tu dah guna satu nombor. Kita ada 6 nombor lagi. 5 dan 4. So kita ada 480. Okay. B eh. B pula dia cakap begin with 4 or 6. 4 or 6. So cikgu letak 4 tempat lagi. Depan ni boleh letak 4 dengan 6 je. So 4 dengan 6 ada dua cara. Lepas tu ada dah pilih satu nombor, ada 6 lagi nombor, 6, 5, 4. So jawapan kita kat sini adalah 240. Untuk C pula, okay, untuk C pula dia cakap it's a between 2000 and 6000. So sama lagi, tapak masih lagi 4. 2000 boleh letak sini 2, 3, 4, 5. Tak boleh letak 6 eh sebab akan lebih. So kosong jauh lagi lah. So sini ada 4 cara. Dah guna sebiji, kita ada 6, 5, 4. So 480. Okay. Kita tengok yang D pula. Dia cakap dia adalah odd number. So D. Odd number. Odd number must end with odd number. Okay. The odd number must be end with odd number. So contohlah, kalau odd number yang kita tahu 1, 3, 5, 7, 9. So kita nak tahu dia odd number ke tak? Tengok eh, 1003 odd number eh, 1007. Belakang dia mesti odd belakang dia. Okay, so kita tengok kes kita odd number 1, 2, 3, 4. Oleh sebab odd number, kita ada 135 je. Kita ada 135 je. Lepas tu, depan ni boleh letak nombor selain daripada belakang dengan kosong. So, maksudnya, contohlah eh, kita ada sepatutnya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sepatutnya ada 7. Tapi kosong ni dah tak boleh pakai. Dan kita ada 135 kat belakang. So, kat belakang ni 3 lah. Boleh? Kat belakang ni 3. Dekat depan, kalau dah belakang dah 1 guna, ni ada 6 lagi, so tinggal 5 lah. Boleh? So andai kata 1 dah pakai kat sini, 1 dah pakai kat sini, total number kita ada 7. Satu number kita ada 7. So kita dah pakai 2, so sini tinggal 5, sini tinggal 4. So cikgu kirakan kat sini, jawapan dia adalah 300. Okay. So nanti yang ni kalau tak faham, cuba tengok balik eh. Okay. Kita teruskan. Kita tengok permutation with no restriction. So kita ambil example kat depan, kat bawah ni lah. How many 3 digits number can be formed, can be made from the integer 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. So n kita ada 5. So dia cakap integer is used only once. So kalau ada 5, nak susun 3 je, 3 digits kan. So ini bukan A. 1, kita ada 1, 2, 3 tapak. So macam mana? 5, 4, 3 ataupun 5P3. So jawapan kita bila limit 5P3, 5P3 jawapan dia adalah 60. Okay, seterusnya yang kedua, dia cakap no restriction on the number of time each integer can be used. So tapak 3, yang pertama 5, yang kedua 5 sebab dia boleh repeat kan, 5 ataupun dia adalah 5 kuasa 3. Okay, so jawapan dia 125. Cuba kita tengok balik page 4 eh. Buka balik page 4. Okay, tadi page 4 cikgu ada cakap tadi bila repetition is allowed, dia punya formula adalah n kuasa r. So samalah tadi, kita ada 5 kuasakan dengan 3. 5 kuasa 3 mana tadi? Ha ni, 5 kuasa 3. So samalah jawapan dia. Okey. Cikgu teruskan lagi dengan example 12. So dia cakap
Three married couples have bought six seats in same row for a concert. In how many ways? Different ways they can be seated. So A, with no restriction. So no restriction. So boleh letak lah mana-mana eh. So bila three married couples ada 6 orang, so cikgu just buat 6 factorial. So susun je. Tak kisahlah duduk kat mana eh. So ada 720. So B, each couple is sit together. So bila together ni, cikgu jadikan dia satu tapak. So oleh sebab ada 3 couple, so jadi 3 tapak lah. Okay, so cara kira dia, antara 3 couple ni boleh tukar lagi tempat dia, 3 factorial. Dan setiap couple yang dalam ni boleh lagi tukar tempat dia, kedudukan dia. So 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial. Jawapan dia 48 ways. Yang C pula, all men sit together to the right of the women. So cikgu letakkan all men dekat satu tapak, all women dekat satu tapak. Okay, so nak susun all men, 3 factorial. Nak susun all women, 3 factorial. Oleh sebab dia dah fix kan, lelaki mesti duduk dekat sebelah kanan. So, stop sampai situ je. Maksudnya dia tak boleh pusing lagi antara dua tu lah. So, 3 factorial darab 3 factorial, dapat 36. Okay, so example 12 done. Kita proceed ke example 13. Alright, so example 13, there are 10 students yang mana 6 adalah female. So, kita ada N is equal to 10. Lepas tu, kita ada female. 6 male obviously akan ada 4. How many possible arrangement are there? They are arranged in a row. So, yang ni senang lah. Ada 10 orang, susun lah. Susun lah dia. So, 10 factorial. So dapat kat sini 3 6 2 8 8 0 0. Nanti double check kan jawapan dia. Cikgu rasa dah betul dah. Sekejap. Cikgu check guna calculator sekejap. So 10 factorial. Betul. 3 6 2 8 8 0. Sama macam 9 factorial cuma dah dengan 10 je. Okay, B. Kita ada male is sit on the other side of the female. And on the other side and female on the other side. Male always sit on one side and female on the other side. So maksudnya kita ada tapak 1, 2, 3, 4, 5. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Female punya 1, 2, 3. So ni lelaki punya. So kita ada 6 factorial times 4 factorial. Tapi kedudukan lelaki dan perempuan tu boleh tukar lagi. So 2 factorial. So kat sini kita ada 3 4 5 6 0. Okey. Boleh beza dengan tadi. Yang tu dah fix dah. Kali ni dia boleh tukar lagi antara lelaki dan perempuan tu. Okey. So kita proceed lagi untuk permutation where object are repeated. Yang ni awak tak belajar dekat sekolah sebab kes awak belajar hanya menyusun different object je. So sekarang ni case repeated boleh. Ataupun dipanggil identical case. Okay. So kita tengok eh. Bila kita tengok defeated. Boleh. Defeated. Kita ada. Tengok. Ada 1, 2, D. Kita ada E, 1, 2, 3. So yang D dengan E ni. Dia dah. Apa. Dah repeated. Boleh. Dia repeat. So ada 3 E. Ada 2 D. So macam mana cara nak kira dia. Kita akan kira permutation untuk semua objek. 8 factorial. Tapi kita akan bahagikan yang mana yang repeated. So, ni E yang repeat. Ni adalah D yang repeat. So, cara kira dia 8 factorial divide by 3 factorial, 2 factorial. So, kita tengok kat bawah ni. Untuk case identical. Boleh? Case identical. Cara dia buat permutation untuk semua. Tapi dalam masa yang sama kena cari permutation untuk yang repeated tu. Overkan. Boleh? Okay. So, kita tengok example kat bawah. Books. Bila kita ada books, kita ada dua yang identical. So yang pertama, semua sekali ada 5 factorial. Tapi identicalnya ada 2. Oh, so ni kiraan dia. So jawapan dia 60. Untuk yang seterusnya, kita ada
Lotto. So Lotto ada 5 factorial juga, tapi ada O2, T2. So 2 factorial, 2 factorial. Which is jawapan dia 30. Yang ketiga pula, Mathematics. Mathematics ada 11 huruf semua sekali, tapi kita ada 2 M, 2 A, 2 T. So yang ni kita bahagikan lah factorial lah. Sini jawapan dia adalah 4989600. So tu jawapan dia. Ni case repeated eh. So kita akan keep jumpa lagi benda ni dekat example seterusnya. So dia cakap there are two copies each of three different books. So maksudnya buku kita ni ada 6 tapi ada 2 yang sama. So macam mana dia nak menyusun? So kita akan buat 6 factorial tapi divide by 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial. Kenapa? Sebab buku tu ada 2 copies. Boleh? So jawapan dia kat sini 90. Okay, lepas tu dia cakap how many different 10 letter codes can be made using 3 A's, 4 B's and 3 C's. So kita ada 10 semua sekali. 3 A's, 4 B, 3 C's. So yang identical lah. So jawapan kita kat sini 4200. Ingat eh, setiap kali apa kita jumpa kena hati-hatilah, kena check dia punya identical. So in how many ways can 3 red, 4 blue and 2 green pen distribute among 9 students seated in a row if a student receives 1 pen? Oleh sebab red color yang sama, 4 blue color yang sama, 2 green color yang sama. So kita teruskan macam mana kira dia. 4 tambah 2 tambah 3 dapat 9 factorial. Tapi kita ada 3 factorial, 4 factorial, 2 factorial. Boleh? Ni cara susunnya lah. So jawapan dia 1260. Okay. So kita tengok yang seterusnya pula. Example 17. Dia cakap how many possible permutation of letters of the word adding. So adding kita kenal pasti dulu. Ada berapa? Ada 6 eh. Sini ada 6. And dia ada 6. Boleh? Tapi D dia ada 2. So identical punya case eh. Case together. So case together kita check dulu. Dia cakap together. So macam biasalah cikgu akan buat. Jadikan satu tapak. Oleh sebab 2 dah ada kat situ. Sini ada tinggal 1, 2, 3, 4 lagi. Boleh? Sini tempatnya adalah DD. Boleh? Dan DD ni boleh pergi ke mana-mana sampai belakang lah. Ada 5 tapak yang sesuai untuk dia. So, cikgu buat dia sebagai 5 factorial. Okay, 5 factorial untuk susun semualah. Tapi oleh sebab DD tu identical, kita pun buat 2 factorial divide by 2 factorial. Sebab apa? Dia identical. So, dapatlah jawapan dia 120. Untuk separated pula, untuk separated, ingat tak tadi, kalau dah cari together, boleh, dah cari together, kita boleh dapat separated. So all kita ada 6 factorial, 6 factorial minus yang 120 yang kita dapat yang together ni. So 6 factorial minus, so hati-hati eh, sebab dia adalah identical case. So 6 factorial divide by 2 factorial minus 120. Jawapan kita adalah 240. Alright. Hati-hati eh, sebab dia identical punya case. Okay. Ataupun, why not kita boleh pakai cara dekat celah-celah tu. Tengok, 1, 2, 3, 4. So, ni selain daripada D. So, D boleh duduk sini. 1, 2, 3, 4, 5. So, konsep yang sama kita akan pakai 4 factorial untuk menyusun selain daripada D. Lepas tu kita akan darab dengan 5P2 sebab nak pilih 2 tempat saja. Oleh sebab dia identical, kita letak 2 factorial kat bawah. Jawapan kita 240. Alright, so ni example 17. Kita tengok example 18. Okay, so ni panjang sikit. Tapi tak apa, kita cuba je buat dulu. So yang pertama, so sebelum kita proceed, kita kenal dulu how many different arrangement are there for the letters of the word arrangement. So kita kirakan semua eh. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So N kita ada 12. Okay. So kena pasti A kita ada
A kita ada 2 lagi. Kita ada R 2. Kita ada N 2. Kita ada E 2. Boleh? Ya, yang ni yang repeated lah. Boleh? Yang ni yang repeated. Yang selain daripada tu, kita ada GMTS. Boleh? GMTS ni semua nilainya 1. GMTS. Yang lain, A ada 2, R ada 2, N ada 2. Lepas tu, E ada 2. Boleh? So, yang lain, yang ni repeat. Yang ni repeat, yang ni tak. So, kita start dengan kita punya A lah. So, begin with R and end with E. So, kita punya R. Lepas tu ada kotak dalam ni. End up with E. Boleh? Okay. So, dalam ni ada lagi 10 lah. Boleh? Kita ada 10 dalam tu. So, macam mana nak susun dia? Ingat, R dah ambil 1 kat sini. Boleh? E dah ambil 1 kat sini. Kita dah tinggal. Satu-satu ni satu cara lah. Ni satu cara. So, oleh sebab kita N ada 12. N ada 12. 12 eh. N kita ada 12. So, kita dah buang kat 2 kat tepi ni. So, tinggal 10 lagi. 10 yang dalam ni lah nak susun. Dan kena ingat, R dengan E tadi identical. Ada 2. So, yang tinggal yang identical ada 2 lagi. Selain daripada R dengan E. Iaitu N dengan E. So, cara kira dia 10 factorial divide by 2 factorial, 2 factorial. Okay. So, sama juga dengan 90 7 200. Ni yang A. Okay. Yang B, kita tengok. Dia cakap the letter E are separated. So, ingat macam mana nak cari separated. Kita akan cari semua sekali, tolakkan dengan together. So, 12 factorial. Ada 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial. Ni adalah all. So, separated macam mana nak cari? So, case-nya adalah 11 factorial. Boleh? Sebab EE tu duduk sekali, jadi 11 tapak lah. Kan? Kita ada EE. Boleh? Lepas tu yang lain lagi tu ada 10 lagi. So, ni dah ada... Ni dah ada berapa tapak tadi? Dah ada satu tapak. Satu tapak tambah 10 jadi 11. So, dia akan jadi 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial nak susun. Sebab dalam 10 ni ada lagi yang identical. Lepas tu kita darabkan dengan 2 factorial, 2 factorial. Kenapa? Sebab nak susun EE tu. Boleh? So, jawapan kita kat sini adalah 2, 4, 9, 4, 8, 0, 0. Nanti korang check eh. Ni B. Untuk C pula, two letters E and two letters A are together. Okay. So, EE, AA. Boleh? So, kat sini dah makan berapa tapak dah? Sini dah ada 4 huruf. So, ada 12. So, sini jadi 8. Kena ingat dalam 8 ni ada lagi R dengan N. Okay. So, cikgu buat lah. Dia jadi 10 tapak. Boleh? 10 tapak baru. 2 factorial. 2 factorial. Boleh? Lepas tu, kita ada 2 factorial. 2 factorial untuk EE. Darabkan lagi 2 factorial. 2 factorial. Ataupun jawapannya 1 lah. Okay. So, jawapan kita kat sini 907-200. Okay. E dah. D dia cakap GMTS together. GMTS together. So, GMTS, GMTS together. Yang lain ni ada lagi 8. Yang mana 8 tu semua identical. So, kita ada 9 factorial. Lepas tu 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial, 2 factorial. Tapi GMTS boleh susun lagi 4 factorial. Sama-sama sendiri dia lah. So, kita ada 5, 4, 4, 3, 2, 0. Okay. Lepas tu kita ada E. Two letters N occupied both N. E. Yang ni mudah lah. E. Eh E ke? Ah betul. N. Sorry. N duduk ujung. So sini ada 10 lagi. Sini ada N. So sini satu cara. Sini satu cara. Tinggal 10 je lah kat dalam. So 10 factorial divide by 2 factorial. 2 factorial. 2 factorial. Jawapan dia 4, 5,
3600. Okey, so dah settle untuk page 10. Siap untuk dia punya kiraan lah. Okey, dah settle. Lepas tu kita tengok pula next. Kita ada combination of a set of object. Okey, so kita tengok sikit lah. Tadi kita cerita pasal permutation. Permutation ni adalah arrangement. Lepas tu kita tengok selection pula. Combination adalah selection. Kita select eh. So dia ada bagi tahu kat sini with no consideration given to the order or arrangement. So tak kisah macam mana cara susun, tapi dia fikir macam nak pilih. Tengok eh, kita cuba baca dua benda ni lah nak bagi faham. That is different between permutation and combination. In a permutation, order and arrangement is important, whereas in a combination, the order is not important. Okay, for example, nak susun A, B, C. We arrange two picture. So, kita ada A, B, A, C, B, C, B, A, C, A, C, B. Yang mana A, B tak sama dengan B, A kalau dalam permutation lah. B, C tak sama dengan C, B. C, A tak sama dengan A, C. So, permutation semua sekali akan ada 6. Boleh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi dalam combination, order is not important. So, A, B dengan B, C tu adalah pilihan yang sama. BC dengan CB pilihan yang sama. AC dengan CA adalah pilihan yang sama. Jadi, kita ada 3 combination sahaja. Ada 3 je. 1, 2, 3. Boleh? So, tu cara dia lah. Kita pilih. Okay. So, kita kenal dulu mana combination, mana permutation. Lepas tu, kita cuba buat example dia lah. Okay. So, picture placed in a row. So, ni permutation. A storybook pick. Choose eh. So, combination. A team of 9 players choose from a group of 20. So, ni pilih. Chosen. So, kita ada C kat sini. Arrange. So, P. A type of food plate taken. Yang ni adalah combination. So, therefore, we can conclude permutation. Order is important. Combination, order is not important. Just pilih sahaja. Okay, kita tengok example. Sorry, kita teruskan dengan apa tu combination punya formula. Combination of R object from N different object. So, the number of combination N different object taken R at a time T. So, NCR eh. Kita pakai NCR. NCR. Ataupun dalam bentuk ni. Ni tak ada... Ni tak ada apa, tak ada fraction eh. So dia NCR ataupun dalam bentuk matrix NR. Okay, so kita teruskan example 2. Okay, kita teruskan dengan example 2. Dia cakap ada 6 bottles of liquid dyes consists of red, green, blue, yellow, white and black. Sekejap eh, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 colour. Calculate the number of selection, mixture of 2 different colour from the available 6 colour. So, dia minta kita pilih selection. So, senang je. 6C2. So, jawapan dia 15. Boleh? Boleh tekan calculator lah. So, example 3. A bicycle shop has 12 types of mountain bicycle. So, the owner wishes to select 5. So, macam mana nak select 5 tu? 12C5. So, 12C5 dapat 792. Okay, kita teruskan lagi. A quiz team of 4 chosen from a group of 15 students. So, senang je. 15C4. Jawapan kita 1, 3, 6, 5. Okay, teruskan lagi. Senang kan? Okay. Kita tengok example 5. In a test, a candidate required to answer 8 out of 10 questions. Find the number of ways a candidate can answer the question. So A, dia cakap kena jawab 8 daripada 10. So 10C, 8. Jawapan kita 45. B, dia cakap can answer the question if the first three questions must be answered.
Okay, so dia cakap first three mesti dijawab. So kita ambil 3C3. Boleh. So tinggal lagi 10C5. Boleh. Atas ni cukup 10, bawah ni cukup 8. So jawapan kita kat sini 21. Boleh. 3C3 ni kenapa? Ada 3 pilihan soalan dan kena jawab 3-3. Alright. So kita teruskan dengan example combination with condition. Dia cakap some problem on combination involving choosing object under a certain condition or restriction. The given condition must be taken into account when use NCR formula together with the multiplication punya principle. Okay, so kita tengoklah. Contoh ni dah ada kat atas sebenarnya. Ni eh, ni contoh dia. Event pertama mesti pilih tiga soalan. Yang ni pula mesti pilih 5 sebab ada balance lagi. Lagi untuk dapat 8 kan. 3 dah pilih mesti lagi 5 balance dia. Okay. So kita cuba tengoklah example 1. So dia cakap there are 8 girls. So ada 8 girl. Lepas tu 7 boy. 7 boy. Chosen so that 2 boys and 2 girl in the group. So macam mana 8 perempuan. So 8C2. Multiplication punya principle sebab dia ada N. 8C2, kita ada 7C2. Boleh? Pastikan jumlah yang dia nak tu 4 cukup lah. So 8C2 kita kira, 7C2 kita kira, jawapan dia 5, 8, 8. Okay, kita tengok lagi seterusnya. Dia cakap, there are 6 points on the circumference and 4 points on the diameter of the circle. Boleh? Cikgu lukis lah. Ada 6 point on the circumference. Lepas tu ada 4 points on the diameter. Dia cakap calculate the number of triangle can made ataupun can be formed joining 3 point as their vertices. Kena ingat eh, tengah ni kalau kita join kan, dia takkan dapat triangle. Boleh? Dia takkan dapat triangle. So, macam mana kita buat? Kita akan buat ada 10 kan? 10C3. So, jawapan dia kat sini adalah 10C3. Sekejap eh. 10C3. Jawapan dia adalah 120. Tapi kena ingat, kat tengah ni tak akan jadikan dia triangle. So, kita kena tolakkan lah. So, tengah tu 4C3. So, 4C3 jawapan dia. 4C3 jawapan dia adalah 4. Boleh? So, untuk dapatkan triangle, kita akan buat 10C3 minus 4C3. Jawapan dia 116. Alright. So, kita teruskan dengan example. Example 3. So, dia cakap 3 members of committee is to be formed from the 4 couples. The possible number of committee can be formed if all the members are men. Okay. So kita ada bila couples dia akan jadi 4 men, 4 women. Boleh? Ni yang biasalah. Oleh sebab dia cakap dia nak semua lelaki. So yang case A tu kita pilihlah daripada lelaki 4C3. So dapatlah jawapan kita 4. Lepas tu dia cakap the husband and wife cannot be in the committee at the same time. Boleh? So husband and wife cannot be committee and at the same time. So A, B. So cikgu susun eh. So, ni husband and wife. Ni husband and wife. Ni husband and wife. Ada 4 eh, husband and wife. Okay, so husband and wife. So yang ni kita pilih seorang. Boleh? 4C. Sorry. Daripada sini kita pilih 3. So 4C3. Sebab nak pilih nak jadikan 3. Dan daripada setiap ni kita akan pilih seorang. So 2C1. So 2C1 times 2C1 times 2C1
Jawapan dia adalah 32 cara. Boleh ataupun alternatif dia daripada 8, kita pilih 3. Ni yang pertama eh. Alternatif dia daripada 8, kita pilih semua sekali. 8C3, tolakkan dengan 4C1 times 6C1. Pun boleh juga. So, jawapan dia 32 juga. Boleh? Macam mana ni 4C1? So, ni maksudnya kita akan pilih couple together. Lepas tu ni selain daripada, sebab dia nak 6, ni dah 2 kan, couple ada 2 orang dah. 2 orang. So sebab dah ada 2 orang kat sini, kita pilih lagi seorang daripada 6. So untuk lengkapkan 3. So ni all minus yang together, dia akan dapat separate. So konsep yang sama macam tadi lah. Okay. Kita teruskan lagi. Example 4. A school committee consists of 6 girls and 4 boys. Associate subcommittee consists of 4 students. Is to be formed. In how many ways could the group be chosen if there are to be more girls than boy in a group? Okay, so yang ni dia boleh bantu dengan penggunaan table lah. Boleh, kita buat table sikit. Sini girl, sini boy. Okay, so dia cakap tadi 6 girl, 4 boy. So 6 girl, 4 boys. Boleh, dia cakap mesti banyak daripada girl, mesti banyak daripada lelaki. So dia nak berapa orang? 4 student. So kita ada kat sini 3140. Boleh? 3140. Okay, 3140. So, dua-dua tak boleh lah. Dia jadi sama kan. So, macam mana kiraan dia? Kita ada 6 girl, 6C3 times 4C1. Kita pluskan dengan 6C4 times dengan 4C0. Jawapan kita akan dapat 80 tambah 15. Jawapan kita 95. So, ni method dia lah. Dia nak pakai perempuan lagi ramai daripada lelaki. Okay, teruskan. Example 5. From a group of chess players, which is consists of 4 males and 3 females. So, cikgu tulis dulu kat sini. 4 males, 3 females. Consists of 4 males, 3 females. A school team which consists of 3 students is to be formed. So, daripada 4 dengan 3 ni, ataupun 7 orang ni nak pilih 3. So, dia cakap, calculate the number of ways the team can be formed is must consist exactly 2 males. So, senang je, kita akan buat 4C2. Boleh? Multiplykan dengan, sebab perempuan ada 3, mesti nak seorang lagi kan? C1. So, dapatlah jawapan kita 18. Okay. Untuk yang kedua pula, dia cakap the number of female must more than the number of male. So, kita tulislah female dengan male. Buat dalam bentuk table tadi. So, untuk dapatkan more girl, so dia akan more female, mesti 30, 21. Untuk lengkapkan 3 eh. So, kita ada 3C3, multiply dengan 4C0, tambahkan dengan 3C2, multiply dengan 4C1. So, jawapan kita 1 tambah 12. Jawapan dia 13. Boleh, bila dia ada cerita more than ni, better buat table lah. Okay, kita teruskan lagi. Kita ada example 6. Boleh, kita ada example 6. Kita ada the squad of 24 people. Boleh, 24 people. Lepas tu kita ada 3 goalkeepers, 7 defenders, 6 midfielder, 4 forward. Cuba kita kira. 3 tambah 7, tambah 6, tambah 8. Jawapan dia adalah 24 orang. Boleh? So, final squad of 16 selected for a match must be consist of 2 goalkeeper, 4 defender, 5 midfielder and 5 forward. Find all the number possible selection in if one particular goalkeeper, 2 particular defender,
three particular midfielder and three particular forward automatic selected. Okay, tak apa. Kita cuba susun dulu eh. Kita ada 3 goalkeeper, 3 GK, 7 defender. Lepas tu kita ada 6 midfielder. Lepas tu kita ada 8 forward. Boleh? Daripada ni kita akan pilih 2. 2 goalkeeper. Daripada defender kita akan pilih 4. Boleh? Kita ada akan pilih 4 defender. Daripada 6 kita akan pilih 5. Daripada sini kita akan pilih 8. Sorry, kita pilih 5 juga. Tapi daripada sini pula kita ada one particular. One mesti dipilih. Sini pula mesti ada 2 yang dipilih. Lepas tu daripada sini mesti 3. Yang ni daripada sini mesti 3 pula dipilih. Okay. So macam mana kira anda? Start dengan goalkeeper dulu eh. Goalkeeper. Sebab nak pilih 2. So kita ada satu C1 yang confirm dah dipilih. Oleh sebab ada 3. So 2 C1 untuk lengkapkan 2 orang. So jawapan kat sini adalah 2. Defender pula. Kita ada 2 dah dipilih. So 2 C2 darabkan dengan. Sebab dia nak 4 kan. So dah kurang jadi 5 orang. So 5 pilih 2. 5 C2. So jawapan dia kat sini adalah 10. Midfielder pula. Kita ada 6. Boleh. Total atas ni mesti 6. Total atas mesti 6. So dia cakap 3 dah dipilih. So 3 C3. Lepas tu nak 5 kan. So darabkan. So 3 C2. So dapat 3 kat sini. Forward. 3 dah dipilih. Oleh sebab ada 8. So sini tinggal 5. Sini nak 2 lagi. 5 C2. Jawapan dia 10. So kesemua sekali ni kita akan darab. Sebab dia multiplication punya principle. 10 darab 3 darab 10. Jawapan dia 600. Okay, so seterusnya kita tengok example 7. Okay, example 7. A, B, C, D, E, F, G, H is a regular octagon. So how many triangle can be formed with the vertices of the octagon as a vertices? So kita ada 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 otak kan? Otak 8. So 8C3 akan create a triangle. So 8C3 kita akan dapat triangle. So 8C3. So jawapan dia 56. Okay. So B pula. How many diagonal can be drawn by joining the vertices? So diagonal ni yang kat dalam tu eh. Contohlah cikgu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, ni contohnya. So diagonal ni yang kat dalam ni. Boleh. Okay, so macam mana nak kira diagonal? So kita kira eh. Daripada semua sekali ni, kita ada 8C2. Kenapa? Untuk create line ataupun create a line lah senang cerita eh. Perlukan 2 titik. Untuk create triangle, perlukan 3 titik. So 8C2 kita dapat, sorry, 8C2 adalah 28. Tapi kena ingat, diagonal kat dalam je. So line kat luar ni kita tak nak. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So total diagonal adalah 28 tolak 8. Ada 20 semua sekali diagonal. Okey kelas, cuba kita tengok lagi. Okey, tak ada dah. So kita punya apa, permutation dah, combination dah habis. So kita stop sampai sini dulu. Habislah chapter 7. Okey, thank you kelas.